bersama dengan rakan kita Madini Haji Ahmad. Assalamualaikum Madini, selamat pagi. Apa khabar hari ini? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan alhamdulillah saya dan juga rakan yang bertugas pada pagi ini dalam keadaan yang sehat. Bagaimana pula dengan Hani dan juga Afifa? Selamat pagi juga. Syukur hmm. Alhamdulillah. Kita ya. ini sehat, ceria juga. Petah lagi bersama dengan Madini hari ini. Bagaimana dengan keadaan cuaca di Kuala Blight? Ya, keadaan cuaca di kawasan sekitar pekan Kuala Belat pada pagi ini dalam keadaan yang mendung juga ya. Hmm. Namun yang kita harapkan ya semoga ianya beransur cerah uh, menjelang petang nanti insya-Allah. Mmm, baik. Ya. Dan juga ni, Madini, mungkin dapat kita tanyakan kepada Madini ya. mengenai media sosial sekarang. Bagaimana kita ni boleh jadikan media sosial ni sebagai tempat yang lebih positif dan lebih selamat ni Madini? Ya berkaitan dengan uh, media sosial ya. Hmm. Uh, kalau kita lihat kan, kalau kita lihat ya media sosial ini memang uh, suatu uh, yang kita perlukan ya, kepentingan juga uh, dalam keadaan uh, dalam seharian kita. Uh, lebih-lebih lagi kita apa a uh, dengan kehidupan uh, zaman moden ini ya. Jadi uh, berkaitan dengan cara kita ni menjadikan media sosial ini tempat yang positif uh, bagi saya sendiri ya, secara peribadi ya. Uh, kalau kita dikam menjadikan ia satu yang positif uh, sebelum kita ni mempostkan ataupun memberikan sesuatu kepada orang ramai ataupun follower-follower yang uh, yang ada uh, account kita, kita uh, fikir dahulu adakah kita ni adakah poster ataupun ini uh, Uh, ataupun apa saja uh, apa tu kata-kata yang Sini. ini akan memberikan manfaat kepada orang ataupun uh, mm -hmm. tidak. Jadi kalau bagi saya kata ni berikan sesuatu yang positif. Kalau kata ni mempos sesuatu yang negatif, impaknya juga akan memberikan negatif. Mm -hmm. Jadi perkara ini memang harus diterapkan ya untuk kita berfikir terlebih dahulu uh, apa yang kata ni berikan kepada orang ramai. Selalunya kata ni akan memberikan uh, apa yang uh, berdasarkan daripada inspirasi ataupun kata-kata hikmah. Jadi ia boleh memberikan lagi ni, orang kata ni uh, harmoni dalam media sosial. Jadi kalau kita lihat media sosial ini juga merupakan uh, cermin diri. Kalau kita ni menampakkan kita ni atau uh, memberikan negatif, orang kan lihat kita ni orangnya jenis macam mana. Jadi kita diberikan yang positif jadi orang akan tahu yang kita ni tu uh, apa ni orang kita ni uh, memberikan akhlak yang baik dan menjadi contoh kepada generasi mm -hmm. yang akan datang. Ya jadi kita ni sentiasa beringat untuk uh, cuba menghindari daripada mengongsikan perkara-perkara yang kurang baik ataupun negatif. Oh, ha, kalau betul saya lihat betul. postingan Madini pun selalu uh, buatkan saya tersenyum. <laughs> <laughs> Nak ketawa. Uh, Apatah lagi kalau Madini mengongsikan perkara-perkara yang yalah lucu dan sebagainya. Uh, Atulah yang cuba kita ikut ikutilah. Uh, cuba apa Uh, spread positivity Betul. and happiness. Betul sekali. Ah. Alhamdulillah, terima kasih Madini telah mengongsikan tadi. Ya. Mungkin itu dapat memberikan apa uh, idea ataupun uh, inspirasi kepada pendengar ataupun penonton uh, rompai pagi kita di pada hari ini. Uh, baiklah Madini, mungkin uh, dapat mengongsikan uh, beberapa informasi uh, dan juga bahan visual daripada daerah Belait. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan setugas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam jemaat yang Alhamdulillah terima kasih atas kesihatan awal dan menyaksikan rancangan rampai pagi lintas langsung yang kami bawakan dari daerah Blight Inspirasi Pagi Awal Daya. Dan uh, seperti biasa pada pagi ini kita akan satu info semasa dan juga bahan visual yang telah disediakan oleh rakan, -rakan setugas kita untuk hari ini. Ya. Dan uh, sebagai pengusian sekali lagi keadaan cuaca di kawasan sekitar Pekan Kuala Blight pada pagi ini dalam keadaan yang mendung juga ya Namun apa diharapkan semoga ianya beransur cerah Menjelang ke petang nanti Baiklah ada terlebih dahulu saya mengesahkan satu info semasa Yang akan berlangsung pada esok hari Iaitu mengenai dengan uh, Klub Rekreasi Liang Lumut Akan mengadakan aktiviti Santai Weekend Yang mana ianya akan uh, Diadakan selama dua hari ya Iaitu uh, bermula daripada 25 Oktober sehingga 26 Oktober 2025 bermula dari pukul 3 petang sehingga ke pukul 10 malamnya dan terdapat pelbagai jualan dan juga aktiviti untuk orang ramai jadi Uh, diharapkan kepada bis kita untuk sama-sama uh, ya menghadiri dan memeriahkan lagi acara dan juga ya uh, masa ataupun orang meluangkan masa bersama dengan keluarga di hujung minggu ini yang mana ianya diadakan di Klub Rekreasi apa, Liang Lumut ya. Dan itu dia sudah satu info semasa. Sekarang kita akan beralih untuk menyaksikan satu bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setugas kita untuk hari ini. Islam adalah agama yang membawa rahmat kepada seluruh umat manusia tanpa mengira pangkat, derjat, keturunan dan bangsa. Dalam meniti jalan ijrah, seorang mu'alaf memiliki kisahnya sendiri dengan penuh cabaran. Terdapat berbagai faktor yang menyebabkan mereka tertarik dengan Islam. Bermula dengan minat dan akhirnya mendorong mereka untuk terus mencari apa itu Islam. Semestinya hidayah itu milik Allah Alhamdulillah aku dapat Islam tu dari awal sudah ingin masuk Islam ni. Tapi kenapa? Kenapa Allah tu pilih rasanya? Macam banyak ujian lah. Sebulan banyak ujian. masuk Islam ni sebenarnya sudah lama aja tu lah. Sebab ada juga kakak sudah masuk Islam awal dan kedua ibu bapa pun sudah awal masuk Islam daripada saya. daripada saya lah. Bapa sudah Islam, Mama sudah Islam. Kami sekeluarga lagi belum. Kalau saya lah, sebab saya pun sudah 10 tahun masuk Islam. Jadinya uh, ia satu apa ni macam ya satu apa namanya ni? Uh, satu cara bimb, apa ni bimbingan. So kalau macam pasal is, Islam ani, since tani dah masuk Islam tu jadi tani apa ni bergantung ke, Tani boleh bergantung arah siapa siapa. Jadinya kalau ada apa-apa macam aa, perkara yang hmm. kalau ada yang membuat tani resah macam macam tani meminta sesuatu atau memohonkan sesuatu atau aa, cara penik tani bimbinglah diri tani untuk selalu mengingati Allah lah Subhanahu taala. Dalam ajaran Islam masuk Islam adalah hak manusia dan urusan antara seseorang dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Perkara yang tidak boleh diganggu gugat oleh orang lain. Ini bermakna memeluk ajaran Islam bukanlah perkara yang terpaksa, paksaan atau dipaksa. Dan sekali lagi saya diuji lagi. Saya janji lagi sama Allah ni. Kalau rumah saya siap, saya akan masuk Islam. Uh, kalau rumah saya siap, saya masuk Islam dan tidak semena-mena 2016 itu terjadi satu kejadian lah. Saya masih simpan gambarnya. Kemelangan. Jadi 2016 ini di kuasa melihat ini lah. Di mana kami sekeluarga, istri saya dan tiga orang anak saya terlibat dengan kemelangan. Yang seperti itu tunjukkan ini kalau dikira di WhatsApp katanya siapa nih bos meninggalkah saya cakap saya sendiri ah kenapa itulah Allah bagi saya ujian saya cakap kan? pasal saya janji Allah saya akan masuk Islam satu tadi kalau ibu saya sehat hidup sekarang masih nak hidup pasti adalah dan rumah saya siap dua-dua sudah Allah bagi tapi saya belum lagi masuk Islam seminggu selepas itu saya terus isi burang masuk kemari pergi saya macam terkejut lah macam kenapa masuk tiba-tiba ni cuma rasa seminggu lepas eksiden tu kan tidur nyaman hmm. sekolah pun mengajar terbayang lagi masih hidup kan ni masih hidup kan ni padahal kalau kira orang lihat eksidennya kira teruk lah kan hmm. Uh, lepas tu seminggu lepas tu baru masuk Islam semari terkejut lah Mula-mula langsung ada terfikir untuk Masuk Islam orang kan, tapi uh, disebabkan parents uh, ibu bapa lah, mana cakap apa ni, uh, tani ni nada lagi apa ni, alam lagi ada agama, semua tu lah, jadi kata orang patutkah tani memilih apa ni mana mana agama mana agama yang patut tani percayai, semoga itulah. jadinya kami pasal kami pun ada beradik sekolah patang semua tu kan jadinya kami masuk sekolah patang tu belajar lah pasal agama Islam ni. Jadinya kami pun gitulah our parents agisanya masuk Islam lah. Pasalnya kami dah semua dah complete menghabiskan pelajaran sekolah patang ni. Jadinya bagi kami sia-sia untuk inda menggunakan kami punya kalau nyawa tapi opportunity kami dah tahu pasal pelajaran Islam ini. So uh, parents pun ikutlah sejak kami punya jawapan tu kami masuk Islam sejak agamanya. Kesempurnaan Islam amat tercelah melalui layanan terhadap semua makhluk Allah menerusi hukum akam dan perundangan yang dibawa. Keibatan Islam lebih dirasai oleh setiap yang mempercayai, meyakini dan beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi seseorang yang baru memeluk agama Islam atau lebih dikenali sebagai mu'alaf, mereka turut tidak ditinggalkan dalam perbahasan agama. Malah, golongan mu'alaf merupakan kelompok yang kembali kepada fitrah kejadiannya yang dicipta oleh Allah dan sebagai kumpulan yang meramaikan umat Nabi Muhammad SAW. Dari pandangan saya, selaku tenaga pengajar ataupun pembimbing mu'alaf ini, uh, secara yang saya dapat amati adalah sesetengah daripada pelajar-pelajar ataupun mu'alaf ini adalah penerimaan tentang keislaman ini adalah mengikut individu. Uh, mungkin sesetengah daripada mu'alaf ini ataupun para pelajar ini mungkin memang sudah faham Islam ini secara bertahun-tahun kerana ia akan melihat kebenaran dan sesetengahnya lagi mualafan ataupun para pelajaran ini mungkin ada yang baru mengenali Islam. Mungkin faktor keluarganya masih Islam, mungkin perkahwinan. Jadinya secara uh, menyeluruh kefahaman dan amat uh, keamatan orang tentang Islam ini mengikut individu. Kesimpulannya keputusan untuk memasuki agama baru dan meninggalkan agama lama bukanlah sesuatu yang mudah pastinya pelbagai cabaran yang wajib ditempuhi oleh golongan mualaf walaupun begitu mereka tidak menyesal dengan keputusan memeluk Islam malah lebih selesa dalam membina kehidupan sebagai seorang muslim